Okey, Puan boleh kenalkan diri tak daripada mana? Nama dan dari mana lah? Saya Eliana Muhammad daripada Kajang. Dekat je. Saya Mohd Farid Diskin, Bisa Lizo daripada Kajang. Boleh tak share sikit dengan kita apa yang Puan, especially anak, dapat daripada program Jom Masuk U dekat UM ni? Sebenarnya kedatangan saya ni serampang dua mata. Satu untuk anak saya ni. Anak saya ni tahun depan baru nak SPM, sebenarnya baru form 5. Saya nak dapat, nak dia dapatkan gambaran lah laluan dia selepas SPM nanti. Dan satu lagi, saya nak dapatkan juga idea untuk anak saya lagi seorang yang sulung. Dia sekarang tengah buat foundation di UiTM. Jadi saya nak tengoklah juga laluan-laluan dia selepas foundation nanti. Kalau untuk anak sendiri, baru nak ambil SPM kan? Jadi lepas dah tengok booth dekat Jom Masuk U ni, apa pandangan ataupun mungkin ada orang kata macam target universiti ke ataupun laluan selepas SPM tu nak pergi ke mana? Okay, daripada kehadiran saya kat sini, saya dapat tahu apa yang saya nak target dengan laluan daripada minat saya. Contoh saya, saya minat pada engineering. So saya target, macam saya target untuk pergi ke Uni KL. Sebab situ ada banyak laluan-laluan engineering yang bagus dan ya, dia dapat dan saya mahu tahu minat saya nak ke mana. Boleh share pandangan ataupun orang kata feedback lah daripada program Jom Masuk U ni. Saya rasa program ni amat bagus. Memang dia amat membuka minda saya lah sendiri sebagai sebagai ibu. Saya tahulah laluan-laluan yang sesuai untuk minat anak saya. Kalau untuk awak sebagai pelajar sendiri, awak rasa program Jom Masuk U ni macam mana? Bagus untuk diri awak sendiri ataupun pandangan terhadap program Jom Masuk U ni? Sebab kalau kita, masa kita, saya pun pernah jadi pelajar, kadang-kadang kita tak tahu laluan kita nak ke mana kan selepas SPM tu. Boleh share sikit pandangan awak? Okay, macam sini, kalau kita pergi kat satu booth tu, dia akan tanya apa minat kita. Lepas tu, daripada situ kita akan tahu vision kita akan lagi besar. So, kita akan tahu mana kita nak lalu dengan mana tempat yang bagus untuk kita. So, contoh, macam untuk dapat Petronas, dia macam ada target untuk, contohnya macam kita kena ada 4 A+ dan 4 A-. Itu untuk sekurangnya kita dapat Petronas. So, daripada situ kita tahu apa yang kita perlu ada untuk pergi ke satu universiti tu. Kayaknya macam awak akan dapat lebih pendedahan lah daripada institusi itu sendiri, betul? Betul. Saya rasa itu je. Terima kasih.